الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ختم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Terima kasih saudara saya Fadil Ustaz Muhammad Nur Ismail, lebih dikenali Ustaz Bari, yang saya muliakan, saya hormati para sehat Masjid Al-Muhajirin yang berbahagia Datuk Haji Juwani Saleh. Itu juga yang saya hormati lagi saya kasihi pengurusi Masjid Al-Muhajirin Anda Nadin Saleh, timbalan pengurusi dan seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Muhajirin Kampung Lupak Poring yang saya muliakan, barisan tuan-tuan imam, para guru, asatizah, tuan-tuan haji, ibu-ibu haja, jemaah, anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertama dan selamanya kita panjatkan syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana atas limpah rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini kita dipertemukan untuk bersama-sama hadir pada majlis kita pada malam ini yang sudah dirancang, dan alhamdulillah wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Kita itu punya perencanaan, Allah juga punya perencanaan. Sesungguhnya perencanaan Allah Subhanahu wa taala itu tidaklah kita tahu, dan dia di luar batas jangkauan pengetahuan kita. Namun dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat bersama-sama pada malam ini di majlis ini. Mudah-mudahan ia termasuk juga majlis az-zikr, majlis yang mengingati akan Allah Subhanahu wa taala, sehingga saja ada hadis yang menyatakan berkenaan Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada para malaikatnya, lalu para malaikatnya menyatakan, ya Rabb, kami itu berada daripada bawah. Itu tidak bermaksud Allah tidak mengetahui, Allah Maha tahu. Maka Allah bertanya kepada para malaikatnya, ada apa di bawah? Dan itu juga tidak bermaksud Allah tidak tahu, Allah Maha tahu. Maka para malaikatnya menyatakan, ya Rabb, di bawah sana ada berhimpun daripada kalangan hamba-Mu yang menyebut-nyebut dan membesar-besarkan akan nama-Mu. Maka apa perintah Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikatnya? Wahai para malaikatku, maka turunlah kamu ke bawah, carilah di bawah itu yang ada perkumpulan manusia yang akan berfikir dan menyebut-nyebut akan namaku dan memperbesar-besarkan akanku. Maka bawalah, turunlah, bawa rahmatku ini. Jadi mudah-mudahan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, keberadaan kita duduk di sini bukanlah mengharap apa-apa, tidaklah apa-apa, tetapi sebenarnya kita sangat mengharapkan akan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Apalah dengan amal ibadah yang kita buat ini, mungkin saja diterima, mungkin saja tidak, tetapi sesungguhnya kita sangat memerlukan akan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dimasukkan ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Kalaupunlah amal bakti yang kita lakukan ini tidak ada nilai,
di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahanlah Allah kasihan sama kita, Allah simpati sama kita, Dia beri rahmat sama kita. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala sangat suka dengan perbuatan kita pada malam ini, insyaallah. Salawat dan salam kasihkan besar bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum keluarganya, para sahabat-sahabat baginda, para alim ulama, dan mereka yang mengikuti akan jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak pun kita ada kekuatan untuk menghidupkan sunnah yang besar daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan adalah sedikit kekuatan dalam diri kita. Cuba seraya upaya menghidupkan sekecil-kecil sunnah dalam kehidupan kita sehari-hari. Namun jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, suka untuk diingatkan. Janganlah kita meninggalkan satu sunnah yang sangat utama yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tunjukkan kepada kita sepanjang hayatnya. Hatta ke waktu dia sakit pun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam konsisten datang juga menghidupkan sunnah ini. Apa sunnah itu jemaah? Mendirikan solat fardu berjemaah. Di mana? Di masjid. Kalau yang lelaki di masjid lah. Kalau yang ibu-ibu tu, kalau ada keizinan daripada suami, ayah, wali, bolehlah datang ke masjid gitu. Surau ataupun ke mana-mana tempat lah yang telah digazetkan, yang ditetapkan untuk didirikan solat berjemaah. Mudah-mudahan kita ada kekuatan ke arah itu, insyaallah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mungkin saya kira tahun lepas pun sudah kita alhamdulillah dijemput juga membicarakan tentang Isra wa Mi'raj. Jadi pada kali ini pun dijemput dan saya tidak ada kekuatan untuk menolaknya. Karena satu, kemungkinan besar kaitan kekeluargaan itulah yang tidak mampu saya tolak, begitulah. Karena pada malam ini sebenarnya ada 5 tempat tu. Jadi saya pilih ini saja. Kalau jasad ini boleh dibagi 5, saya bagi 5 lah. Masalah tak boleh, mati pula. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apabila kita membicarakan tentang Isra wa Mi'raj ini, saya percaya semua jemaah sudah memakluminya. Karena kisah ini masyhur. Dan di awal tadi saya mulakan dengan ayat yang pertama daripada surah Al-Isra gitu. Surah Al-Isra ini dia surah yang ke-17 daripada 114 surah dalam Al-Quran itu. Dia surah yang ke-17 pada juzuk yang ke-15 dan dia memiliki 111 ayat. Sebelum surah itu surah Al-Kahfi, betul ya? Surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi pula dia memiliki 110 ayat. Sebenarnya dia ada perkaitan kedua-dua surah ini, dan selepas surah itu surah An-Nahl, tidak salah saya. Ketiga-tiga surah ini dia banyak menceritakan tentang Bani Israel. Dan surah Al-Isra ini juga jemaah, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada kala menyebutkan dengan surah Bani Israel. Namun jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bukan kita ingin mentadabbur ataupun mengoreksi daripada beberapa ayat itu ke dua-dua surah ini. Namun insya-Allah pada malam ini seperti mana yang dikatakan oleh Ustaz Bari, kita cuba mengambil beberapa ibrah, yakni pengajaran yang ada di dalam peristiwa ini, yang punya kaitan dalam kehidupan kita sebenarnya. Di dalam kisah Isra wa Mi'raj ini banyak pengajaran yang cukup pakai terapat dalam kehidupan kita jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita cuba menyingkatkan, memendekkan kronologi penceritaan Isra wa Mi'raj ini. Kalau kita cerita pendetilan itu insyaallah mungkin sampai subuh kali ya. Maupun semain. InsyaAllah kita cuba menceritakan, berpandukan, berlandaskan dengan satu buah kitab Al-Anwaru Al-Bahiyah min Isra wal Mi'raj Khairul Bariyah. Kita ambil sedikitlah saja daripada
daripada dalam 100 lebih halaman, saya ambil dalam 3 halaman saja. Karena kita coba mengambil beberapa ibrah, pengajaran yang ada di dalam itu, yang mana Allah Subhanahu wa taala sebenarnya hakikatnya telah memberi sedikit isyarat ataupun amaran sama kita supaya kita bersiap siaga, bersedia dalam menghadapi dunia ini. Kalau kita tidak menghadapi dunia ini dengan siaga, kita akan, kalau hal pendidikan kita akan tertinggal lah. Dalam hal ekonomi kita insyaallah kita akan terbawa lah, gitu. Kita akan tertindas. Dalam hal kekuasaan politik insyaallah kita akan tertindas. Kita tidak ada nilai, gitu. Kemungkinan besar agama kita pun mungkin akan hanyut begitu saja.